Hei, baci, baci. Hai, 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 Rignok, hai, hai. Rignok, ready. Tahu cinga, acik kroni, cingo mingo, sungdung acau, wa acar kiri gue ba, jikun udol ini kaya. Nukacik ni akan kebago? Muka nak cik kroni nukacik ni akan. Kuni nama gua. Cinga tahu, sadol parau. Cinga, ya kapani kita, praktikal nari baik. Tahu, macam mana ni muna cinga tahu, nukacik kroni napa diangin. Ya si, ready yang ini nama. Untuk ingat tinggal barang deh, aro misa ke barang macam tu macam tu kerja, aro cuma nak menjaga no, dong telat dia mau macam tu. Kemana? Ia ni boh, ready untuk ingat hari ram. Asyik mata hari cuci yang deh. No? Yang si, ready untuk ingat hari si. Cuma, ya cuma gemuk kembang sak sok cerang bata, tidak ada. Ya, nak semen kat dengan Rama jual gemuk. Yang cengi grup ni mandirang. Hai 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 hai. Kau cengai yakta hari angin ya sal itu langi ya. Ya, mandirang riang tu punya acok. Baciri bak perang bak. Iya, ya ateng tak pukul tuang tu punya. Baciri bak tu punya. Sing jana cok kerang kote. Di suena cok. Abri tu aku kijak tu ini kijak barang dia ni ingin nuk teh. Sawa sawa nuk jana adu nuk kerja. Oh, sawa sawa abri tu na man. Ning nuk ingat ni mung. Hei, orang suang cok kosak. Lupa tu kena gray gray. Hei, hei, pelinga ya mukhang beri bagaiman. Ya cini di pelinga. Paling jok. Ning jok, tahun. Hei, hei, pelirang doang tu kena jok. Ya cira keparar isuin jok deh. Jin mana sekarang suka jok kasari. Yang tak suka jok. Kasari yang suka jok. Rak keparar ada suka jok. Tahu kasario yang tak ingat supaya ya dengan tak bawa kedua baik. Supaya cuk. Jumur raca kai. Jenmar nanti supaya tak usah. Ya cik. Jenno orang kau terang supaya cuk. Saya sempat ingat. Iya lupa cuk tunggu. Ya supaya tuk tuk sak sung sak sung tak mana grup tak kira hari ingat. Hei namdo namdo. Ibu cik. Nukas imu, nukas itu yang tak pakai tahu. Kalau cara ni ko, nukas ko nak pemenah cengal grup one, pemenah dah aling, coba kita on baik ngah. Salah dia, naik benda macam mana? Leng, ah salah dia curah cabang eh. On baju, nukoh ya, dongjung apa semua nang ah? Ya, ya kita on pak. Wow. Pasal kau barang ibarat apa, ruh barang ko. Wei, demre, wei, demre. Ibarat tak cakja sulde, semua nukoh. Wei, demre, wei. Si barang ibarat apa? Demri demri sama saya kena. Lu orang mana ibu nama bahasa apa di? Lu orang di sokongan. Hai. Eri tu kerba. Waktu saya. Ah. Kita oh, nukat cek, nuk mandi tu ni mana? Nukat tak injok. Mai kita umpan. Soi cegak supan. Mai mengkebak kita umpan na. Nanti aku tu stres atau ni ruangan. Jangkin ya kan ruangan ni. Aleng kebakaran babi abde. Jangki, weh. Iya, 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 iya. Tuan Ben. Wai, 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 wai. Ya. Wai. Ya, grup. Oh, grup 2. Ya, nak bang. Ya, tau nak nasing ni ngah. Grup nombor 4 na. So my group 5. Untuk kaya mana video kah? Video. Kita salah nas kang macam mana? Hello. Hi. Hello Molly guys. Tangkal lagi pak. Guys. Molly Molly itu lokal loh kah? Cangcang ah, tahu ni. Cik dah cik di sekarang deh. Cangcang ah, kau tuh kan. Kesariyo, neng tak tuk kena, noka cek ni men keparang, aro sini nasi keparang kau men katunga. Ya bang, kaleng ni lah. Anga ah, bawa nak bata, kaleng nak bat. Macam ni ada mandi kan dikah?
Ya, kau dah inun tontong singa nacok.